Okay, so Assalamualaikum and good morning to everyone. Okay, saya harap semua dah segar lah. Okay, jangan tidur ya sebab hari ni kita nak masuk chapter baru iaitu chapter 7 which is about coordinates. Okay, please pay attention sebab ni new topic. So kalau kamu tak faham dari awal, nanti you will face problems lah to answer questions. Okay, so a bit of introduction mengenai coordinates ni. Okay, so coordinates ni adalah the Cartesian coordinate system was introduced by René Descartes from France, or better known as Cartesian. Okay, so René Descartes ni dia merupakan mathematician, so dia lah yang introduce coordinate system ni. Okay, dan dinamakan dia Cartesian. Okay, it is pronounced as Cartesian. Okay, so usually mathematician ni kalau dia nak create something, dia akan guna nama dia untuk letak dekat benda yang dia create ni. So nama dia Cartesian, so dia namakan benda yang dia reka tu Cartesian. Okay, so he introduced a coordinate plane which is formed by two perpendicular lines called axes. Nanti kita akan tengok apa maksud dia. Okay, so jadi coordinates ni are a set of numbers that locate a point or a line. So why must we study this chapter? What is the importance of this chapter? So chapter ni dia contributed a lot in the field of archaeology and geography and also astronomy. Okay, so they use coordinates ni untuk identify the area and position on the earth ataupun map. Okay, and also astronomers ni dia guna untuk determine the position of the stars through this coordinate system. So some important words that you should be familiar with in this topic are midpoint, distance, position, coordinate, y-axis, x-axis, hypotenuse, origin, plots, Cartesian plane, and scale. So all these words kamu akan jumpa banyak lah dalam chapter ni. Okay. Okay. So, please bear with me while I explain, okay? Please pay attention, okay? Pasal saya explain, okay? Okay, so to determine distance between 2 points on a Cartesian plane, the right angle triangle representation method is used. In this method, you have to identify the horizontal distance, okay, horizontal distance, and the vertical distance of 2 points on a Cartesian plane. Sebab distance ni dia melibatkan 2 points. Okay, so jarak daripada point A to point B, okay, is called distance, right? So the distance can be determined from the scale on the x-axis and y-axis. Okay, so figure yang kamu tengok ni adalah kita panggil the Cartesian plane. Okay, Cartesian plane. Dia ada y-axis dengan x-axis. Dan juga kita ada point A and point B. Okay, so line yang warna pink ni lah kita panggil dia distance. Okay, distance from point A to point B. And then untuk axis dia juga, okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ni kita panggil scale. Scale on y-axis. So scale on y-axis ni adalah 1 unit. Kenapa 1 unit? Sebab 1 ke 2, 1 kan. So each box represents 1 unit. So 2 ke 3 pun 1 unit. And sama lah yang lain pun. Okay, same goes to x-axis. Dia ada scale dia. Scale on x-axis is also 1 unit. So ni ke sini 1 unit, 1 unit dan samalah yang lain. Okay. Alright. And then yang mana yang dipanggil horizontal distance? So horizontal distance adalah daripada point A to point C. Okay, ni point C. So A ke C adalah horizontal distance. Horizontal means mendatar kan. But daripada B ke C, dia adalah vertical distance. Okay, vertical. Part C, maksudnya line menegak lah. Okay, jarak menegak, vertical distance. Alright. Okay. So kalau kamu perasan, okay, ketiga-tiga distance ni, A, B, C to C ke A, dia membentuk triangle, right?
So bila dia bentuk triangle, you can find the distance by using Pythagoras theorem. Kan C square equal to A square plus B square, right? So nanti kita akan tengoklah yang ni dengan lebih detail dalam example kemudian nanti, right? Okay. Do you have any questions so far about this Cartesian plane? No, teacher. Okay. Okay, faham kan? Remember dia ada y axis, x axis dengan ada 2 points. Ataupun lebih dari 2 points pun boleh juga. Okay, then we can form triangle. Alright. Okay, so yang ni dia bagilah Cartesian plane and it asks us to determine the distance between 2 points in the following Cartesian plane. Alright, so firstly we need to look at the distance. So first kita kena identify dulu sama ada dia vertical distance or horizontal. Kalau dia vertical, you must look at y-axis because y-axis is also vertical, right? So ni vertical distance, so look at y-axis. So y-axis dia punya scale 1, 2, 3, 4, 5. So that means one box, 1 unit, right? So ni pun 1 unit. Ni pun sama lah, right? So kalau setiap kotak represents 1 unit, okay, so ada berapa kotak daripada point A to point B? So you have 1, 2, 3, 4, 5 and 6. So that's why 6 times 1 unit. Okay, so you will get the total distance untuk point A to point B adalah 6 units. Remember the unit we use for distance on Cartesian plane adalah units. Okay, units. The unit is units. Okay, that is for vertical distance. What about if it is horizontal distance? So point P to Q, the distance from point P to point Q. Horizontal, right? So if horizontal distance, we look at x-axis. Okay, remember scale on x-axis dengan y-axis, okay, tak semestinya 1 unit. Okay, dia boleh jadi 5 unit. Okay, for example x-axis ni. X-axis ni scale dia 5, 10, 15. So that means one box represent 5 unit. Okay, so sini pun 5, 5. Alright. So, okay, saya lupa nak bagi tahu. 0 kat tengah-tengah ni, dia adalah, kita panggil dia origin. Origin. Titik asal iaitu dia punya koordinat 0, 0. Okay. Nanti kita akan, nanti saya explain macam nak baca koordinat atas Cartesian plane. Okay. So since horizontal distance one box represents 5 unit, so yang ni kita ada berapa kotak? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 6 box, so times 5 lah sebab one box 5 unit, right? So you will get 30 units. Okay. Okay, so tadi saya cakap sini origin. So lepas origin dia mesti nilai positif 5, 10, 15 dan sebelum origin mestilah negatif. Negative 5, negative 10, negative 15. Same goes to y-axis. Okay, kalau atas kosong, mestilah nilai positif, right? So ke bawah ni adalah negative values. Okay, so y-axis untuk soalan ni, dia punya scale y-axis dia adalah what? Scale on y-axis is 2 units, right? Because 2, 4, 6, 8, 10. Tak semestinya kalau x-axis 5 unit, 5 units, axis y pun kena 5 unit. Tak semestinya, dia boleh berbeza. So yang ni pun samalah, horizontal distance. So scale on x-axis is 10 units, right? 10 units ni. 10, 20, 30, 40. Okay, so 10, 20, 30, 40. So 40 units. 4 boxes means 4 times 10 lah, so 40 units. Okay, this one is very easy. Okay, so yang ni pun vertical distance. So vertical, look at y-axis. So y-axis dia scale dia adalah 2 units, right? Because 2, 4, 6, 8, 10. So 1,
2, 3, 4. So 4 times 2 units. So you will get 8 units. Alright. Okay, so yang ni simple. So, okay ya, faham? Any questions? No, teacher. Any questions? No, teacher. Okay. Okay, for this part, please pay more attention sebab maybe dia confusing sikit bagi kamu. Okay, please pay attention untuk part example 2 ni. Okay, kalau soalan tadi dia suruh cari distance between 2 points, dia bagi dalam bentuk Cartesian plane. Okay, ada y-axis dengan x-axis. Alright, what if dia bagi dalam bentuk ni? Okay, this is what we call as coordinates. Okay, tengok tips yang tepi ni, dia cakap in coordinates. Okay, coordinates kita tulis dia macam mana? First, buat bracket, okay, kemudian tulis value x, comma, value y, dan bracket. Okay, so in coordinates, the value of x is written first, followed by the value of y. Okay, so number yang pertama adalah nilai x, number yang kedua adalah nilai y. Okay, so macam kita nak calculate distance between the points. Okay, before that, what is the difference between point and coordinate? Okay, kita tengok ni. Kalau point, okay, dia represents by letter only. For example, this one, point F, point G. Okay, tak ada coordinate. Kalau coordinate, dia melibatkan ni lah, bracket number ni. Okay. Kalau point dia, kita tulis alphabet letter. Okay. Kalau coordinates, kita tulis number, nilai x dan nilai y ni. Alright, so to calculate, okay, A first. Firstly, you need to do what? Okay, firstly, kamu label dulu. Yang ni kamu label x1, since ada 2 coordinates, so kamu kena label lah ni x1, ni y1, ni x2, ni y2. Okay, kenapa kena letak 1, 1, 2, 2 untuk menunjukkan ni koordinat yang pertama. So x1, y1 lah, ni koordinat yang kedua. So x2, y2. Remember x dengan y, bukan xx. Okay, bukan x1, x2. Okay, x1, y1, x2, y2. Okay, so bila dah label macam ni, you see which coordinate has the same value. So which coordinate has the same value? Can anyone answer? Y. Y1 and Y2. Y2. Y1 Yes, and Y2. Y1 and Y2. Okay, so remember the distance can be determined, okay, if 2 points have the same y coordinate. Untuk soalan A ni, y coordinate dia sama. So kalau y coordinate dia sama, formula untuk cari distance yang kamu kena guna adalah yang ni. Kata same y coordinate. So use this formula. Because if the coordinate y adalah sama, okay, that means dia adalah sebenarnya horizontal distance. So use x2 minus x1. Okay, so x2 dia adalah 4, x1 adalah 2. That's why 4 minus 2. So you will get 2 units. Okay, but for B, kita label ni x1, ni y1, x2, ni y2. For B, kosong ni sama kan? Kosong, kosong. So dia adalah x1 dengan x2 yang sama. So x koordinat dia sama. So kalau same x koordinat, ni same x koordinat, saya dah tulis kat sini. That means dia punya distance sebenarnya adalah vertical distance. So use this formula. Okay, kalau vertical distance use y2 minus y1. So y2 dia adalah negative 2 minus y1 dia adalah 1. So you will get negative 3. But this is not the answer, this is wrong sebenarnya. Kenapa? Distance, okay, remember this, ingat, distance cannot be in negative value. So yang ni salah. So bila salah nak buat macam mana? That means kamu kena tukar. Yang ni kan tadi kamu first coordinate kamu label dia as x1 dengan y1. So kita tukar. Yang ni tak boleh jadi x1 dengan y1, tapi jadikan dia x2, y2. Yang ni pun terbalikkan dia lah. Jadi x1 dengan y1. Kita exchange jadi.
So bila exchange tengok akan dapat negatif lalu tak? So y2 minus y1, right? So y2 dia adalah 1, okay, minus y1 dia negatif 2. So akan dapat 3 unit. So positive value. So betul lah ni. Okay. Sebenarnya nak label x1, y1, x2, y2 tu tak kisah dekat koordinat yang mana-mana. Yang ni boleh, yang ni pun boleh. But if it happens macam tadi dapat negative value, that means kamu kena exchange. Okay, kalau yang ni 1, x1, y1, jadikan dia x2, y2 pula. Okay, exchange dia. Remember, distance cannot be in negative value. Okay. Okay, any questions for this part? Ni kalau soalan dia bagi dalam bentuk koordinat macam ni, 2 coordinates macam ni. Okay. Kena tengok koordinat mana yang ada value yang sama. Okay. Kalau same y coordinate, that means horizontal distance. So guna x2 minus x1. Kalau same x coordinates means that vertical distance. So guna y2 minus y1. Okay, do you understand or am I too fast in explaining? No teacher, it's okay. Faham? Okay, faham ah? Okay, tak apa. Nak test faham, kamu faham ke tak? Nanti kamu buatlah modul, okay? Topik ni senang je sebenarnya, lagi senang daripada nak cari surface area of 3D shapes, right? Okay, the next one. Okay, yang ni pun agak pening sikit, so make sure kamu fokus. Okay, so the diagram shows the distance between 2 points A and B. So ni point A, ni point B. Okay, complete the coordinates of A and B. So dia suruh kita complete coordinate of A and B since A ni Y value kan, unknown value. So tak complete lah. B pun ada X value, so tak complete. Kita nak cari X ni nilai dia berapa, Y ni nilai dia berapa. Okay, alright. So we need to find Y first lah, later we will find the value for X. Okay, so find the value of Y first. So what to do? First step adalah kita kena determine untuk cari Y ni kita nak guna point yang mana. So mesti melibatkan 2 points, A dengan C atau A dengan B. So we use point A dengan C. Y tak guna point B sebab point B nilai X ni still tak diberikan. So still we cannot solve. Lagi pula distance tak diberi. Tak tahu berapa distance units dia. Kalau macam AC ni dia dah bagi dah 5 units. C to B pun dia dah bagi dah 4 units. So distance from A to B dia tak bagi. So kita nak cari Y ni, kita guna point A dengan point C. So bila dah tetapkan nak guna point yang mana, okay, kemudian label lah yang mana satu x1, y1, mana satu x2, y2. So tadi saya cakap nak label kat mana-mana pun boleh. So saya nak label yang ni x1, yang ni y1. Ni pula x2, yang ni y2. Okay, so bila dah label, okay, kamu tengok A to C ni adalah vertical distance, right? Vertical distance. Okay, so kalau vertical distance, apa formula dia tadi? Nampak tak ni? Vertical distance y2 minus y1. y2 minus y1. Y2 minus y1. So y2 dia adalah 3. y2 minus y1, right? Because vertical distance. So 3 y2. So y1 dia adalah y. So you will get distance dia lah 5 units. So 5. So rearrange and find what is y. So y equal negative 2. Nampak tak? Kita dapat negative value untuk nilai y. So tak boleh. Kita cakap tak boleh negatif kan? Okay, so kena tukar lah. Kalau yang ni tadi kamu label dia as x1 dengan y1, so kita tukar. Ni jadi x2, y2. Ni x1, y1. Kira balik. So kira balik y2 minus y1, so y2 tadi y,
minus y1 3, right? So distance dia 5. So kamu akan dapat lah 8. Okay, 8. So y ni kita dah tahu 8, maka lengkaplah koordinat untuk titik ataupun point A. So therefore koordinat A is 1, 8. Okay. Alright, what about X? X, koordinat B ni belum complete lagi. So sama juga, firstly tentukan nak guna titik mana, point mana. So kita guna C dengan B. Okay, C dengan B, so label lah X1 dengan Y1. So C kita dah label X1, Y1. So B, X2, Y2. Dan C ke B, dia adalah vertical, right? Vertical pula, horizontal. So kalau horizontal, formula dia apa tadi? Horizontal distance, formula untuk find distance adalah X2 minus X1. So X2 minus X1. X2 minus X1 equal distance. So X2 dia adalah X, okay, X. And then X1 dia adalah 1, so minus 1. And distance dia 4 units, right? 4 units. So equal to 4 units. So susunlah make X as the subject. So X equal 4 plus 1, so you get 5 units. So nilai X ni adalah 5 units. So therefore coordinate B is 5, 5, 3. So complete. Okay, so that's how you find the unknown value of Y dengan X of the coordinates. Okay, nak cari koordinat, nak cari nilai untuk koordinat ni unknown ni Y dengan X ni, first kamu kena carilah kamu nak guna dua point yang mana, right? Kemudian label X1, Y1, X2, Y2. And then tengok dia vertical ataupun horizontal. Okay, kalau kamu macam tak faham, tak sempat tangkap apa yang saya cakap, nanti saya akan upload semula video ni dan kamu boleh tengok lah. Alright. Okay, do you have any question for this part? No, teacher. Faham ah? Nanti nak kena buat modul. Okay. Senang je kan topik ni. Okay. Yang seterusnya, tadi kamu dah tengok, kamu asyik jumpa vertical distance dengan horizontal, right? Macam mana kalau distance itu bukan vertical dan bukan horizontal, dia sengit. Dia slant distance. Contohnya macam ni, A to B. Saya lupa touch. Sorry lah, saya ni susah sikit nak bagi dia sini. Sekejap. Okay. Okay, jarak dia sengit macam ni. So macam mana kamu nak buat? Macam yang awal-awal tadi saya tunjuk, kita form triangle. Okay, kita draw right angle triangle. So kita tambah satu lagi point iaitu C kat sini. C. Okay, so dia bentuk right angle triangle ACB, right? So bila jumpa right angle triangle macam ni, kamu boleh guna Pythagoras theorem, right? So berapa distance A to C ni? A to C ni adalah vertical, so tengok Y axis. So Y axis punya scale 1, 2, 3, 4. So one box represent 1 unit. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 6 units. So distance A to C 6 units. And then untuk distance C to B, B to C, scale X axis adalah 1 unit also, right? Because 1, 2, 3, 4, 5. So 1, 2, 3, 4. So 4 units. So what is the distance from A to B? So boleh guna Pythagoras theorem, right? Cuma sebelum ni kamu guna in centimeter lah, tapi yang ni kita guna in units. Okay. So C square equal A square plus B square. So assign lah ni A, ni B, ni C. So kita nak cari C. So C tu adalah AB. So that's why replace C with AB square. Okay, lepas tu A dia
adalah distance from BC. BC, okay. Then untuk B adalah AC. Okay, so remember untuk point dari sini, distance dari sini ke sini, okay, kamu tak boleh cakap, tak boleh tulis CB, kena tulis BC. Must write the letter that comes first. So B dengan C yang comes first adalah B kan? So tulis BC. Tak boleh tulis CB, okay? Okay, lepas tu solve lah macam biasa nak cari Pythagoras theorem. So dapatlah 7.21 units. Easy, right? So remember kalau jumpa ketinggian, distance yang sengit macam ni, condong, okay, slant distance, so you can form a right angle triangle. So bila dah form right angle triangle tu, carilah distance vertical dengan horizontal dia, then guna formula, then you can apply Pythagoras theorem. Okay, ni senang kan? Okay, ni method 1. Okay, what about method 2? Ada cara lain juga nak guna untuk kita cari distance yang condong ni, sengit ni. So this is the formula. Okay, this is the formula. Kamu kena ingat lah, tapi dalam exam rasanya dia bagi ni. Okay, so this formula, okay, tak semestinya kamu apply dekat jarak yang sengit sahaja. Not only for slant distance, can also be used for vertical ataupun horizontal distance. Okay, let's look at example 2. Okay, example 2 tadi saya bagi macam ni kan. Example tu dia bagi dalam bentuk koordinat macam ni. Contohlah kamu lupa kan, kata kena tengok value mana yang sama, lepas tu ni kamu lupa formula ni kan untuk horizontal distance dengan vertical distance ni. Okay, kamu boleh guna formula ni. Okay, formula yang warna kuning ni. Alright, this formula untuk any soalan yang minta cari distance between two points on a Cartesian plane. Alright, so example tu tadi, instead of guna formula horizontal distance dengan vertical distance ni, kamu boleh guna formula ni juga, okay. So boleh pilih lah either one nak guna yang mana. Okay, but for jarak yang sengit, mesti guna formula ni, okay. Tak bolehlah guna formula ni, dua ni, right. Okay, so gunalah formula ni. So kamu label lah yang mana satu x1, y1, mana satu x2, y2. Okay, so plug into the formula, then you will get lah the answer. Okay, do you know how to write the coordinate on a Cartesian plane? Kamu ada belajar ke sebelum ni dalam form 1? Ada tak? Tahu tak macam mana nak baca koordinat atas Cartesian plane? Hello? Can anyone answer me? Okay, macam ni kita nak baca point A ni. Can. So, point A ni berapa? Koordinat dia. So koordinat adalah x, y kan. So berapa value untuk x untuk point A ni dan berapa value y untuk point A ni. So how do we read coordinate on Cartesian plane? Okay, so untuk x, okay, ni point A. Okay, koordinat kena tulis dalam bentuk x, y ni kan. So untuk A kamu tengoklah x. X ni mestilah nilai dari daripada scale from x axis. So tengok ke bawah. So 1. Okay, so 1. What about the y value? So kalau y value, tengok yang dekat paksi y. So 7. 7. Okay, B pula. Okay, x, y. X dia, tengok yang dekat paksi x. X axis. Bawah ni 5. 5. Dan what about y dia? Kalau y value, tengok yang on y axis lah.
So ketika ni 1. Okay, itu 1. Okay, so macam itulah kamu baca coordinate point atas Cartesian plane. Okay, kalau x value, tengoklah nilai dekat paksi x axis tu. Kalau y value, tengok nilai yang dekat y axis. Okay, dia sama level dengan nilai mana. Okay, right. That's how you read coordinates on Cartesian plane. Okay, ni tadi guna formula. Boleh guna formula ni ataupun guna Pythagoras theorem. Tapi Pythagoras theorem lagi senang kan. Okay, saya lupa nak cakap. Untuk formula ni, formula ni kan, mesti tulis x coordinate first. Silap. Tak, dia tak kisah. Nak tulis y coordinate dulu pun boleh kat depan. Contohlah y coordinate kat depan, lepas tu x ni kat belakang. Boleh sama je sebab dia positif, right? Dia tambah. So dia tak akan affect, it will not affect the answer, okay? But yang dalam bracket ni, x2 dengan x1 ni tak boleh terbalik, okay? Dia memang macam tu, rule dia. x2 minus x1. 2 dulu, lepas tu baru 1. Same goes to y, mesti 2 dulu, lepas tu baru 1. Okay, jangan terbalik yang dalam. Kalau yang luar yang besar ni terbalik tak apa. Y dulu baru x pun tak apa. Okay. Okay, ni last one. Right. So calculate the distance between point P and point Q. So this is basically Pythagoras theorem, right? So ni C. Hypotenuse ni panjang ni C. So ni A, ni B. So guna je lah formula Pythagoras theorem. So C square plus A square plus B square. So ingat dalam soalan exam ke apa kan, kamu tak boleh tulis Pythagoras theorem punya formula ni lepas tu terus plug in the values. Kamu kena replace C ni apa, A ni apa, B ni apa. So C adalah distance PQ. So tulis PQ square. A ni distance, Q tu tak kisahlah apa-apa, contoh kamu assign R kat sini. Kamu label R. So QR, lepas tu B, PR. Okay, tak boleh tulis CAB. Mesti replace dia dengan distance tu lah. Huruf untuk distance tu. So, dapatlah jawapan. Okay, yang ni dalam sentimeter sebab dia bukan on Cartesian plane. Okay, lagipun rajah yang dia bagi adalah dalam sentimeter. So that's why dia punya answer dah in centimeter. Okay, for B, B ni on Cartesian plane. So sama dah, dia bagi distance yang condong macam ni, sengit. So form right angle triangle. Okay. So gunalah formula yang ni, dia guna formula yang warna kuning tadi ni. Okay, formula ni. Jadi saya cakap ada dua method kan, boleh guna formula ni atau guna formula Pythagoras theorem. So dia guna formula ni. So plug in je lah the values. So kita tahu ni vertical distance. So vertical distance tengok paksi y, right, y axis. Sebab y axis pun vertical. So scale on y axis adalah 1 unit. Because 1, 2, 3, 4, 5 kan. So 1, 2, 3, 4, 5. So 5 unit. How about the horizontal distance je? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 6 units. So kalau guna Pythagoras theorem, C square equal A square plus B square. Okay. So yang ni kita label dia contohlah point R. So C adalah PQ. A dia adalah, let's say area ni. So area adalah 5. Area adalah PR. So PR square plus B dia R to Q, right? QR lah, QR, that Q come first. Okay, so plug in the value. So PR 5. So 5 square plus QR. QR 6 unit horizontal distance. So dapatlah jawapan dia 7.81.
Siapa yang baru masuk ni? Okay, so in units 7.81 units sebab Cartesian plane. Okay, bukan centimeter. Alright, so ni je lah dia punya example given in textbook. So kita tak masuk lagi solving problem. Alright, so solving problem nanti kamu masuklah dengan Cikgu L. Okay, so kamu dah tahu kan minggu ni maybe Cikgu Intan saya bagi tahu kan yang belajar SK. So minggu ni adalah my last week with you guys to teach you guys. So starting from next week, Cikgu L will start teaching you guys again. Okay. So this Thursday will be our last class lah. So I hope you guys can join. Alright. Okay, so kita recall balik tadi apa yang kamu dah belajar. Okay, ini adalah Cartesian plane. Remember on Cartesian plane dia ada y axis dengan x axis. So ada horizontal distance and also vertical distance dan juga ada points. A, B, C ni kita panggil dia points. Now remember untuk axis, tak kisahlah y axis ataupun x axis, kamu mesti aware dengan scale yang dia guna. Jangan tersilap. Saya kamu ingat scale yang diguna untuk semua soalan adalah 1, 2, 3, 4 tak semestinya. Boleh jadi 2, 4, 6, 8 ataupun 5, 10, 15. So kena hati-hati ke situ, right? So ni nak cari distance senang je. Kalau vertical distance, look at y axis. Kalau vertical distance, horizontal distance, look at x axis. Okay, dan yang ni dia tak bagi dalam bentuk Cartesian plane tapi dia bagi dalam bentuk coordinates. So remember kalau y coordinate dia sama value, so use formula x2 minus x1. Kalau x coordinate dia sama value, then guna y2 minus y1. Okay, yang ni pun must determine lah yang satu vertical distance dan horizontal distance. Lepas tu carilah incomplete coordinate tu. Apa-apa pun mesti label dekat koordinat tu x1, y1, x2, y2. Okay, jangan lupa yang tu. Okay, yang ni untuk jarak yang sengit. Okay, slant distance. So boleh form right angle triangle and cari distance dia guna Pythagoras theorem. Ataupun boleh juga guna formula ni yang kuning ni, okay. Okay, so do you have any questions? So that's all for today's topic. Okay, ada soalan tak? Ke tak faham? Tapi saya rasa soalan ni senang je. Remember ada 3 formula, okay? Remember ada 3 formula, okay? First horizontal distance punya formula, vertical distance punya formula, and the last one adalah ni formula ni. Okay, formula ni general, boleh guna untuk cari apa-apa distance. Okay, between 2 points. Alright. Okay, so ada soalan tak? Selain daripada Trinesh? Tak ada, cikgu. Tak ada, cikgu. Okay, tak ada. Okay. Sekejap saya tengok siapa yang join ni. Okay, so your homework for today, okay, boleh catat nanti buat modul. So modul page 68, 69 dengan 70. Untuk page 70 tu just buat sampai soalan 5 saja. Sebab yang bawah tu dah masuk, soalan 6 tu dah masuk solving problems. Okay, nampak macam banyak kan, tapi senang je. Simple-simple je jalan kira dia. Okay, so that's your task for today. Alright, so you can leave your name in the chat section for attendance record. Okay, thank you for joining today's class. So please join our class on Thursday as it will be our last class, right? So remember, hari Khamis kamu dah dapat notice kan yang apa waktu first period akan jadi pukul 8.30 kan sebab ada bacaan Yasin tu. Tahu tak? Yes, teacher.
Okay, so our class will start at 8:30, okay, until 10:50. Alright, thank you for joining today's class. Bye and Assalamualaikum.